Laju, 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 laju. Jangan masuk lorong orang. Laju, laju, laju. Potong, potong. Ada merah, ada dua. Kenapa merah ada dua? Biru, biru, kuning, kuning. Tak jumpa Rahman Pekul ke tu? Rahman tu, nampak tu. Wah, cikgu pernah sekolah. Rahman Pekul tak jumpa. Rahman. Cepat, cepat, laju, laju. Cepat, gendut, cepat. Aku suka budak ni. Gendut, cepat, gendut, biru, laju. Lepat. Rahman. Sakut. Gendut, gendut. Macam Azam Zuri, gendut. Laju, laju kakak, lompat, lompat.